Ting Chong Teng. Wah, biar. Okay, dia. Pucat sedia lah. Wah, pucat cok semen lah. Hai, toh cok kan. Sabu doa ikan bocah mandian bocah lah. Bocah kira Singapura. Kira Singapura lah. Kau ini lah. Lah Singapura cok kan. So, long tahun. So, ya. So, ya, tomato lah. Tau yu lah. Tapi bodoh nak jalan, sini jalan sebaiknya tapi kita pula kas nusan dan sengan. Tapi jangan bawa pula. Jadi wah, jangan bawa engkau kalau sikit tiangga. Ini boleh aja wah, bawa kui dia boleh aja. Nak kasih wah, ikhlas aja lah. Jadi si pengeu cakap ye. 差不多有，再吃吃碟，再吃啥个，吃啥个哟？伊人看我那缺个，大一斗做，大一挨，那卖好那做，拍摄，做了差不多做，做三年个时间，未摊累，未摊累大，大挨走了。 哎，走哦，我海南了来啦，你国家出了在内，我海南了在内，啊，也广东那种，我家给出来，像酒啊是酒来啊，连班来啊，连班来啊，做亲戚，干了厂子在那边嘛，厂啊，国家还是运作，金龟也是。 汉族也是，落去加，加了哦，还落西凤，落个西凤啊，落个颜色的西凤，西凤啊，落个淡薄点的，淡凤啊，未歹啊，是也出国的，搞搞在一年，搞在一年，所以大气。 这种不是排场，对，在新加坡南澳都没，无人爱学的了。但系读册无爱学就系咁，当然那种小难，中国难，个小难都，难到虽然咧贵，物价无差不多，伊都卖做。这种都是快难好些，走咯，快难发展啦。 不老了，不会做了吧？老了就规划，那个就是后生人有兴趣去发展啦，那没兴趣话就做别的噶啦。我是丁忠丁，是帮我好记的头家。